Rekod. Sebelum ni kita dah bincang tentang teks ucapan. Teks ucapan dibaca oleh perasmi pada kebanyakan masanya. Okey. Di dalam sesuatu majlis kita bukan saja ada perasmi, kita juga ada pengacara majlis. Jadi pengacara majlis ini dia merupakan orang kata um, penyusun atur ataupun dialah yang menggerakkan majlis tu. Keberjayaan sesuatu majlis itu selalunya disebabkan oleh pengacara majlis. Jadi kalau pengacara majlis ni kalau dia tu memang hebat buat mengacara majlis orang akan guna dia je untuk semua majlis yang ada. Ha, rasmi ke tak rasmi dia memang dia memang akan guna pengacara majlis yang sama. Ha, sebab dia nampak orang ni boleh mengendalikan majlis dengan baik. Ha, jadi pengacaraan majlis ni ia perlu kepada satu bentuk teks yang boleh guide dia, bimbing dia supaya dia boleh bimbing majlis tu daripada awal sampai hujung majlis. Okay, saya ambil satu contoh ialah majlis convocation. Kias setiap tahun ada majlis convocation Tapi disebabkan covid Tahun lepas tak buat ha, Sayanglah Dan yang menjadi uh, tulang belakang Untuk majlis convocation ni juga Ialah pensyarah ha, Saya adalah di antara AJK Untuk protokol Saya pernah masuklah bahagian protokol ha, Jadi bila masuk bahagian protokol ni Kita tahulah Kita akan nampak bahawa uh, Pengacaraan majlis ini Teks dia ni adalah sesuatu yang penting Yang mana bila dia ada teks Teks um, kita dapat lihat bahawa teks ni bukan sekadar membantu dia untuk tahu agenda-agenda yang berlaku flow of the majlis macam mana tapi juga kalau pengacara majlis yang dilantik tak hadir ha, ataupun dia sakit kepada hari berkenaan teks tu kita boleh ha, kita boleh pas kepada pembantu dia ataupun orang kata spare uh, spare spare bukan spare apa orang panggil tu uh, gantilah pengganti kepada pengacara majlis Saya dah lupa istilah dia apa Okay. jadi istilah kita ni, eh, bukan pengacaraan majlis ni ialah um, teks yang diucapkan sepenuhnya secara sempurna oleh pengacara majlis. Memang dia baca satu-satu-satu. Dia kalau dia nak masukkan benda-benda um, lain ke dalam teks dia boleh kalau sesuai. Tetapi sebaiknya dia hanya mengucapkan apa yang ada dalam teks. Sebab teks itu adalah yang telah dilakukan, disemak dan dinilai melalui uh, apa yang kita panggil sebagai tentative program. Uh, tak boleh sedap-sedap nak masuk. Apa yang kita rasa kita nak masukkan dalam tu. Tak boleh. Selalunya untuk pengacara majlis dia baca je lah. Baca je apa yang ada. Dengan nada pengacara majlis. Uh, pengacaraan majlis dia ada nada dia sini. Dia bukan macam baca buku. Okay, pada suatu hari saya berjalan-jalan ke pasar Tak ada, itu bukan nada seorang pengacara majlis Dia ada nada dia sendiri Sebab itulah kalau awak tanya Orang-orang yang mengacarakan majlis Yang penting ialah intonasi dia nombor satu Suara dan intonasi dia Bagaimana dia articulate ataupun dia menyebut perkataan dengan baik Orang tu selalunya akan jadi pengacara majlis Kalau dekat Malaysia ni Kita suka pengacara majlis yang jenis suara garau-garau macam tu Ah bila suara garau tu, suara jantan dia keluar tu, kadang-kadang sedap eh bila dia menggunakan intonasi pengacara majlis untuk mengacarakan sesuatu majlis. Ah dekat kias convocation kita selalunya konvo dalam dua bahasa. Ah kita ada pengacara majlis bahasa Melayu dan pengacara majlis bahasa Arab untuk convocation di kias. Ah dulu ada tiga bahasa, eh empat bahasa dulu. Bahasa Melayu, bahasa Cina, bahasa Inggeris dan bahasa Arab untuk convocation di kias empat bahasa. Lepas tu kita pendekkanlah. Kalau tak empat bahasa tu panjang sangat. Ha, jadi kita pun tengoklah siapa yang hadir tu kalau Biasakan memadai bahasa Arab dan bahasa Melayu kita pun rasa proceed jelah bahasa Arab dan juga bahasa Melayu. Dulu memang empat. pernah buat versi empat bahasa ya. Jadi teks ini um, ia adalah uh, bergantung kepada keperluan dalam tentatif. Tentatif tulis apa? Teks ber, akan follow secara direct. Siapa yang tulis teks pengacaraan majlis ni? Selalunya AJK protokol. Sebab AJK protokol dia tahu salutasinya siapa, dia tahu siapa jemputan dia, dia tahu siapa uh, yang akan buat persembahan, uh, itu orang-orang protokol. Dia tahu siapa bila nak duduk, bila lagu negaraku, bila um, ucapan perasmian dan sebagainya orang-orang protokol je yang tahu. Uh, sebab itulah um, daripada um, awal sehingga akhir majlis itu Orang-orang protokol akan menjadi tulang belakang kepada majlis Even kalau dekat kias pun kita buat audition untuk uh, Pengacara majlis untuk convocation uh, Audition lah dalam kalangan pensyarah Kita selalu ambil dalam kalangan pensyarah Sebab pensyarah bahasa Arab uh, akan baca bahasa Arab Pensyarah yang pandai bahasa Melayu akan baca bahasa Melayu uh, Dan juga bahasa-bahasa yang lain okay, eh? Jadi nak dikatakan bahawa sama ada ia wajib atau tidak teks ni seperti banyak kali yang saya cakap pada awak sebenarnya penulisan bukan kreatif ni dia pada satu perkara, pada satu point of view dia nampak macam tak wajib. Aa, tak ada teks pun apa, bagi je program kat saya. Saya boleh orang kata boleh cakap secara spontan. Uh, boleh lah. Tapi kalau yang datang tu orang besar. Aa, contohnya macam Sultan. Sultan Sultan Kelantan datang untuk convocation. Ataupun MB, Menteri Besar Kelantan datang untuk uh, convocation. Takkan kita nak gunakan bahasa spontan untuk mengendalikan majlis kan? Ha, dia akan jadi banyak kesalahan. Oleh itu nak tak nak daripada tak wajib kita mewajibkannya. Supaya bila majlis tu dengan orang-orang kenamaan sampai kepada sultan, menteri besar kan, perdana menteri yang datang. Jadi teks pengacaraan majlis ini ialah sesuatu yang wajib untuk disediakan. Ha. Wajiblah, wajib. Ha. Kalau tak pandai kena cari orang yang pandai tulis. Okey apa sekalipun kita tak tahu bahawa dalam sesuatu um, peristiwa itu pasti akan ada berlaku insiden-insidennya. Contohnya macam pengacara majlis tak tak sampai-sampai, pengacara majlis sakit tiba-tiba ataupun Nazrul bin Zalib pengacara majlis ke accident kan. Ha, jadi teks yang ada tu ha, teks tu bukan pengacara majlis tu je pegang eh. Semua AJK protokol akan ada ha, teks yang sama. Mereka akan semak semua teks tu sebabnya di bawah ajk protokol awak ada usher. Ah uh, usher ni ialah orang yang akan um, bawa VIP duduk kat mana, okay VIP makan kat mana, okay Dia akan pastikan bila waktu semua orang berdiri, dia akan pastikan uh, lagu negaraku berakhir waktu bila, okey bermula waktu bila. Pintu dibuka bila. Jadi orang-orang protokol ni semua ada teks yang sama. So kalau katakanlah orang yang dilantik tak hadir, uh, teks inilah yang akan menyelamatkan keadaan. Uh, dia akan pas kepada pengganti. Orang kata bidan terjun waktu tu. Tapi selalunya untuk sesuatu program besar kita memang akan ada spell lah. Ha, memang kita akan ada seorang pengganti yang akan rehearsal sama-sama dengan pengacara majlis yang ha, utama. Nah, memang macam tu semua. Kena ada plan B. Kita tak pasti apa yang berlaku kepada plan A, kan? Okay, jadi ciri-ciri teks ini yang penting ialah teks itu disediakan jelas dan mudah dibaca. Jelas ni maksudnya perkataan-perkataan yang mana pengacara majlis itu boleh gunakan, boleh boleh cakap. Kalaulah dia tak pandai bahasa Arab, janganlah tulis bahasa Arab. Kan? Kalau dia tak pandai bahasa Cina, jangan tulis bahasa Cina. Kita kena pastikan bahawa latar belakang pengacara majlis dengan teks yang kita gunakan tu dia kena sesuai, kena sealiran. Nah, sebab itulah kalau bahasa Arab untuk pengacara majlis dalam convocation kias, kita ambil pesyarah-pesyarah yang latar belakang bahasa Arabnya baik. Jadi dia tak ada masalah membaca bahasa Arab. Ha, memang teks pun kita buat bahasa Arablah. Ah ha, untuk teks pengacara bahasa Arab. Jadi dalam bahasa Cina kita akan suruh Lausher kita. Ah ha, Lausher tu the only one lah yang tahu bahasa Cina kat kias ni. Kalau bahasa Inggeris kita ramai lecturer ha, apa tu madam-madam kita yang pandai bahasa Inggeris kita akan tarik untuk menjadi pengacara majlis. Jadi bahasa Melayu ni yang biasanya kita buka berganti-ganti sebabnya ramai yang boleh cakap bahasa Melayu kan. Cuma kita pilih dari segi intonasi dan juga suaranya dan sebutannya sama ada betul atau tidak. Okay, jadi teks yang disediakan mesti jelas dan mudah dibaca. Saiz dan jenis huruf memainkan peranan yang penting. Kenapa saiz dan jenis huruf memainkan peranan yang penting? Kalau awak tulis huruf tu kecil sangat, yang membaca tu jenis orang otai kan, dia ni dah lah bisa buat pengacaraan majlis tapi umur dia dah berusia 70 tahun, mata pun tak nampak dah kan. Tapi nak guna hikmat dia lagi. Boleh tulislah dengan saiz yang lebih besar. Selalu tulis 12 kan saiz. Tulislah dalam bentuk 14 saiz ke ataupun 16. Jenis huruf kita menggalakkan huruf yang biasa ditulis. Times Roman, Calibri atau Arial. Janganlah pergi letak tulisan macam Lucida Handwriting. Nak baca pun bukan main susah kan. Jadi eh, tak bolehlah. Jenis huruf itu mainkan peranan yang penting. Sebabnya kita tak nak uh, pengacara majlis tersalah baca. Ha. Uh, ada berlaku beberapa insiden lah dekat kuliah, bukan kuliah. Uh, apa tu? Um, Macam Jumaat dah, eh? kutubah. Kutubah Jumaat ditulis dalam tulisan jawi. <laughs> Adalah beberapa insiden di mana uh, siapa yang baca kutubah Jumaat, khatib. Eh? Ha, khatib yang baca kutubah Jumaat, tersalah tersalah sebut. Ha, sebabnya dia, dia tak biasa dengan jawi ke kan Ada orang muda jadi khatib Dia tiba, -tiba tak biasa jawi Ada yang kadang sebut pun macam-macam Jadi penting tu. Penting sebenarnya latar belakang pengacara majlis tu sendiri. Awak pergi tulis jawi. Pengacara majlis tak pandai baca jawi. Ha, kelang kabut lah. Hmm, ha, okay. jadi nombor dua tu penting. Eh. Bahasa yang digunakan mestilah ringkas dan menarik. Ingat, pengacara majlis bukan perasmi. Awak tak perlu bagi ucapan. kalau sekadar nak nak, nak ulas balik apa yang perasmi cakap tadi, boleh. Tapi janganlah awak pula yang pergi melangkau sampai lima minit seorang bercakap kan tak tak perlu dia just ringkas dan menarik kerja dia ialah dia memastikan agenda itu berjalan dengan lancar bukannya kerja dia pergi ganti pula perasmi pergi cakap sampai lima minit sepuluh minit dia seorang dia bercakap daripada awal sampai akhir tak okey ringkas dan menarik menarik ini dia ada sifat-sifat dia menarik dia mungkin memasukkan sedikit elemen penulisan kreatif awak masukkan gurindam ke masuk pantun ke masuk syair ha, itu tapi jangan ambil masa yang terlampau lama Awak pergi baca gurindam Raja Ali Haji kat sampai 10 minit baca gurindam saja. Uh, tak sesuai lah. Pantun pun satu rangkap cukup. Tak perlu sampai 6 rangkap nak baca. Uh, okay? jadi kena pastikan ringkas dan menarik. Teks ditulis selari dengan tentatif. Tentatif duduk sebelah kanan. Teks duduk sebelah kiri. Cek. Selari ke tidak? Kalau tak selari, kena pastikan ia selari. Wajib selari. Tak boleh pas, tak boleh nak nak tambah ikut suka, tak boleh nak kurangkan ikut suka melainkan pihak penganjur kata <coughs> Okey, yang bahagian persembahan ni ada lima. Okey, kita kurangkan kepada tiga. Uh, dia beritahu persembahan mana yang tak yang tak akan dilakukan. Jadi kita boleh buang. Tetapi kalaulah penganjur tak cakap apa-apa, ia perlu selari secara langsung. Okay Yang ha, itu yang kena pentingkan tu Sebab ni program orang Kadang-kadang pengacara majlis tu Bukan orang dalaman pun uh, Dia dijemput Ataupun dia diupah ha, Sebab suara dia sedap kan Kadang-kadang kita dengar bunyi DJ DJ RTM DJ RTM suara dia sedap, -sedap. Ha, Jadi kita pun teringin nak ajak DJ RTM Jadi pengacara majlis untuk program kita ha, Dia bukan orang dalam Dia tak tahu apa-apa Dia cuma tahu tentatif je ya. Jadi kita kata kat dia Tak apa teks tentatif kami sedia Tuan datang baca je So dia baca je lah Betul salah tu dia dia akan sendirilah tanya kepada pihak penganjur. Dia ada istilah kebijaksanaan pengacara majlis. Saya tarik sikit ni. Okey, kebijaksanaan pengacara majlis. Yang ni penting ni. Sebab sebagai pengacara majlis, kita tak boleh lurus bendul sangat pun orang kata. Memanglah awak baca semua teks tu, tetapi gunakan orang kata lima deria kita tu. Kalau lah dia tulis kat situ VIP ada lima orang. Tiba-tiba awak tengok yang mari yang duduk dekat kursi VIP ada dalam tiga orang je. Panggil terus Asya. Panggil Asya, tanya siapa VIP tak datang ni. Ha, Asya akan beritahu siapa-siapa. Sebab Asya akan tahu dia orang protokol. Dia wajib tahu. Kalau dia tak tahu tu pelik lah tu. Dia wajib tahu siapa yang tak datang. So dia beritahu. Ha? jadi pada lima orang kita potong dua orang yang tak hadir. Sebab bila kita buat salutasi, kena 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 cakap salutasi berdasarkan orang yang ada. Kalau lah tiba-tiba orang yang kita sebut tu tak ada, orang pakat tu lagi lah. Ha? Eh, Baik, sebut sangat, tak ada tapi tak datang. Okay, itu istilah kebijaksanaan pengacara majlis. Dia bukan orang calang-calang lah pengacara majlis ni. Dia bukan lurus bendul, dia jenis memang memerhati teks dia tu memang dia baca awal. Dia tahu apa yang berlaku, flow program tu dia faham. Nah, itu bijaksananya pengacara majlis. Okey, ha itu yang nombor empat. Nombor lima disediakan mengikut protokol yang tepat. Protokol yang tepat ni maksudnya pukul berapa nak mula. Hmm. Lepas tu berapa minit untuk setiap agenda. Okey, salutasinya kena betul. YB apa gelaran dia? Okey, kalau um, sultan apa gelaran dia? Nama penuh sultan ni yang panjang tu. Kan kadang, kadang sultan kan dia panjang nama dia belakang tu. Ha. Kita kena satu-satu-satu sebut supaya kita dapat uh, jaga uh, jaga orang kata salutasi yang terbaik diberikan kepada jemputan kita. Jadi um, untuk persembahan dan sebagainya protokol kita tahu lah. Nah itu yang dikatakan tadi uh, teks pengacaraan majlis ini bukan teks biasa-biasa. Ia teks yang luar biasa. Uh, kalau salah satu di bahagian teks pengacara majlis kemungkinan satu majlis itu akan rasa terkesan. Ha. Dah. Kalau lah lebih teruknya tiba-tiba kan ha, awak pergi salutasi kepada VIP pula salah. <coughs> yang datang tu um, tulis mula-mula memang MB datang eh. Tiba-tiba MB tak datang, tapi Asya tak beritahu awak. Awak pula jadi tak tak kenal orang. Awak tak kenal orang, Asya tak beritahu, awak pun menganggap bahawa MB yang dah ada duduk di tempat jemputan. Awak dah tahu apa-apa? Awak baca salutasi kepada MB sedangkan yang datang ialah TNB. Awak rasa perasaannya macam mana? Kan? Ha, jadi nak tak nak kebijaksanaan tu kena ada dan dia kena follow, dia kena tahu protokol untuk majlis. Eh? Okay. Protokol ni apa? Protokol ni orang yang hanya handle bab-bab majlis lah secara orang kata berhemah, secara ber, berstruktur, bersistematik. Ha, dia kena tahu belakang lah kalau kita melibatkan sultan lagi teruk protokol dia. Orang oh, kata lagi berat lah, lagi berat protokol kita kalau melibatkan sultan. Dia kena ada kain kuning, dia kena ada kerusi dia sendiri. Okey, untuk sultan dulu, dulu zaman dulu-dulu kias panggil um, almarhum dah yang sultan. Almarhum, almarhum sultan Kelate uh, untuk datang beri scroll kepada pelajar. Dulu-dulu Sultan Yahya. Sultan Ismail, Sultan Ismail. Sultan Ismail Petra. Baginda sendiri datang ke kias untuk memberi scroll kepada pelajar. Sebab nama kias kan Sultan Ismail Petra kita panggil dulu dulu. Lepas tu kita tukar. Kita dah uh, mula memanggil MB kita. Okey uh, tuan guru, okey Allahyarham tuan guru, Ni Aziz ni uh, nikmat pun pernah datang uh, memberi scroll kepada pelajar-pelajar kita. Uh, okey yang yang terbaru tak sempat lah yang sekejap je lepas daripada uh, tuan guru tu memang ganti dengan itulah menteri besar kita yang sedia ada. Lepas tu kita PKP dan sebagainya tak tak jumpa lagi lah dengan Menteri Besar. Tapi Alhamdulillah, Alhamdulillah uh, sentiasalah Menteri Besar me, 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 meluangkan masa untuk datang ke majlis convocation kita. Alhamdulillah, ha, memang rasa seronok lah. Tapi kalau MB tak dapat datang, kita boleh jumpa TMB kita. Uh, dua orang tu lah mereka akan bertukar kalau tak, tak dapat datang. Jadi protokol kena tahu, kena tepat. Uh, ha, yeah? ha. dan ia satu perkara yang besar lah teks ini adalah perkara yang besar. Okay? Okay, ini contoh teks pengacara majlis perasmian penutup bengkel. ini lah. contoh lah. Okay, kalau nak ditanya kepada saya, uh, Puan adakah kita kena buat kotak begini? Dia ada dua dua format. Satu format kotak macam ni. Eh. Satu lagi ialah format perenggan. format perenggan. format perenggan ni dia akan letak pengumuman ke atas. Bol, warna hitam. Kemudian dia buat perenggan. Mengumumkan ketibaan satu perenggan. Lepas tu dia buat uh, bol bawah tu nyanyi lagu. Dia buat perenggan hadirin sekalian. Lepas tu Q. Lepas tu perenggan hadirin sekalian. Ha. Dia bentuk perenggan. Tapi saya menggalakkan pelajar saya kalau menjawab exam, guna kotak. Saya tak nak perenggan. Ha. Sebab bila guna kotak ni, dia punya penulisan tu lebih sistematik dan lebih uh, lebih kemas lah. Okay, lebih kemas. Hmm. Jadi um, insya insyaAllah saya, saya tengok dulu macam mana dari segi uh, final exam awak online ni. Boleh tak untuk anda menulis ni sebagai soalan esei. Ha, untuk final exam yang selalunya ada esei eh? ha, kalau bersemuka. Kalau bersemuka memang ada bahagian belakang tu soalan esei. Jadi saya bagi, saya tepek satu tentatif majlis. Satu tentatif program yang lengkap. Okey, sila tulis teks pengajaran majlis menggunakan tentatif yang, yang diberikan. So pelajar akan buatlah teks ni. Daripada awal dan akhir. Okey, uh, contoh eh. Yang saya nak nak highlight kat sini ialah contohnya pengumuman. Mengumumkan Ketibaan yang berbahagia, Dr. Abdullah bin Yusof, Timbalan Pengarah IPG Kampus Kota Baru, diiringi oleh div-div jemputan berarak masuk ke dalam Dewan. Okey, itu contoh intonasi tadi tu. Saya tak pernah di pengacara majlis rasmi ni. Orang tak, minat kot suara saya macam Tapi boleh buat lah nada suara tu. Boleh lah tiru intonasi. Cuma suara saya tak tak garau. kalau perempuan-perempuan selalunya dia nak suara yang firm. Garau macam apa tu pendeklamator tu. Ha, orang sukalah dia, dia dalamkan suara dia. Ha, lepas tu nyanyian lagu ya. Eh? Ha, contohnya ni ada dalam tentatif lah nyanyian lagu. Kita mulakan dengan nyanyian lagu. Ha, lepas tu ha, hadirin sekalian dipersilakan untuk terus berdiri bagi menyanyikan lagu negaraku dan selamat al-sultan. Lepas tu Q. Dia kena tulis eh. Kalau masuk final exam Q ni kena tulis. Q ni untuk apa? Q untuk pengacara majlis. Setelah nyanyian selesai maksudnya oh, tunggu. Jangan kecek gapa-gapa. Ha, negaraku dulu. Lepas tu selamat al-sultan. Dah habis nyanyi semua. Baru cue untuk pengacara majlis Baru cakap Hadirin sekalian dipersilakan duduk ha, Jadi cue ni Dia beritahu apa yang pengacara majlis kena buat ha, Ada setengah-setengah tu Dia tambah tepi ni uh, Setelah nyanyian selesai ha, uh, uh, MB telah duduk ha, Lepas tu setelah nyanyian selesai MB telah duduk itu ha, baru sebut. Hadirin sekalian dipersilakan duduk. Ah ha, maksudnya dia, dia punya queue tu tengok MB duduk dulu baru semua orang duduk. Ataupun tak ada queue tu maksudnya habis je bunyi lagu MB duduk tak duduk sebut je. Hadirin sekalian dipersilakan duduk. Ha, jadi MB pula yang akan follow apa yang pengacara majlis cakap. Okay Ha tu queue ni penting ni queue ni. Ha, lepas pastu barulah dia nak buat menarik Kepekan kuala, membeli bingka, burung merbak di muh, di pohon cemara. Majlis bermula, tirai dibuka. Assalamualaikum, pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia dan salam Kelantan, negeri tercinta. Yang berbahagia, baulah salutasi. Salutasi ini pun protokolnya lah, akatuh. Akatuh daripada jawatan yang tertinggi kepada VIP yang jawatan selalunya penganjur, lah, penganjur yang tertinggi. Ha, contohnya macam penganjur dia kias tapi kita ajak ialah uh, MB ya. Eh. Jadi dia akan mulakan dengan MB ha, Lepas tu dia tengok siapa kalau ada TMB Ataupun ada YBYB lain ha, Kemudian CE uh, KE kias uh, Lepas tu TKCA, TKCP, pendaftar kias Lepas tu uh, bawalah kepada pesyarah-pesyarah dan pelajar sekalian ha, Nanti tengok ini kena gunakan uh, dia punya uh, Sekejap ya eh. Okay sorry Sorry ya eh? Okay Anak saya Kejap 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 ya Kejap kejar. Sorry begitulah Kerja daripada rumah ni kan Bunyi suara anak ya, eh? kalau anda tengok lagi Ada bacaan doa Setiap ada cue lah apa yang kita buat selepas tu kena ada queue. Queue ni beritahu pengacara majlis uh, bersedia. Istilah dia tu bersedia. Bersedia, setelah selesai baca doa bersedia. Ha, lepas habis je orang tu baca <coughs> amin rabbul alamin anda terus masuk. Amin amin rabbul alamin. Ha, tak payah tunggu dia, dia turun tangga, tak payah. Terus masuk. Ha, okay, dia sendiri akan turun. Okay, dan seterusnya yang lain pun adalah sama. Ha, kemudian penyampaian ni kena tengok tengok tentatif eh. Yang sebelah kiri ni tengok tentatif apa yang berlaku. Ha, lepas tu dia habiskan dengan penutup. Okay? Jadi teks pengacaraan majlis ni nampak senang. Tapi bila saya suruh pelajar-pelajar saya jawab dalam esay, soalan esay, ramai yang tak berjaya menulis dengan baik. Sebabnya apa? Sebabnya bila dikatakan, oh puan kata kena follow semua dalam tentatif kan. Jadi dia dia nak tulis semua tentatif kat sini tanpa ayat lengkap. Kena tahu bahawa penulisan itu kena adalah ayat lengkap. Ha, tak boleh nak tulis-tulis um, apa tu uh, sekolah kebangsaan Sri Kota disampaikan cendermata yang berusaha Dato' Abdul Rahim Yusof. Tulis secara point tak boleh. Teks ini ditulis dalam ayat lengkap seolah-olah ayat dalam perenggan. Ha, faham ya? Eh? Dia bukan tulis dalam point. Tidak. Itu maksud teks. Teks ialah menulis dalam bentuk ayat lengkap okay ha, itu maksud teks dan cuba faham bila sebut teks kena ayat lengkap bukan ayat poin. Baik ha, jadi ini adalah sikit sebanyak tentang teks pengucapan ha, teks pengacaraan majlis. Boleh semak dalam Google Classroom untuk nota ini dan cuba faham betul-betul. Soalan ni favorite untuk final exam. Tu je saya boleh cakap. Sama ada saya boleh buat ini untuk online awak ataupun tidak itu kita tengok macam mana saya nak cari kena cari satu satu apps lah yang yang memungkinkan saya memberi anda soalan untuk menulis teks pengacara majlis perasmian ha okey insyaallah doakan semoga berjaya supaya final exam awak tu seolah-olah awak memang final exam sungguh insyaallah okey dah dua setengah. saya akan berhenti di sini ada sebarang soalan